seramai 284 pelajar atau 0.69% daripada keseluruhan 41,380 orang calon memperoleh keputusan A bagi semua subjek diambil dalam ujian pencapaian sekolah rendah UPSR di Sarawak. Daripada jumlah keseluruhan itu, 164 pelajar dari Sekolah Kebangsaan SK, manakala selebihnya calon sekolah jenis kebangsaan Cina SJKC. Menteri Kebajikan, Wanita dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak, Datuk Fatimah Abdullah yang bertanggungjawab terhadap portfolio pendidikan negeri berkata, sekolah pedalaman dan luar bandar menunjukkan prestasi memberangsangkan dengan 26 dari 27 sekolah memperoleh grade purata sekolah GPS 2.10 dan ke bawah.